Terima kasih Dato' Sri Speaker kerana memberilah saya peluang untuk mengambil bahagian dalam ruang undang-undang yang baru ini. Um, sebenarnya selain daripada menteri um, dalam Perdana Men Jabatan Perdana Menteri telah menyeru supaya kesemua ahli-ahli parlimen daripada kerajaan dan juga pembangkang untuk menyokong ruang undang-undang ini dan menurut beliau sebenarnya ini adalah kali pertama untuk pihak pembangkang untuk menyokong ruang undang-undang kerajaan di sini untuk uh, uh, tujuan rekod saya nak menyatakan bahawa ini sebenarnya bukan paling pertama untuk ahli parlimen pembangkang untuk menyokong ruang undang-undang kerajaan. Sebenarnya apabila kerajaan membentangkan satu ruang undang-undang untuk memindah atau kanak-kanak 2001, PH pembangkang, ahli parlimen pembangkang kami pun menyokong ruang undang-undang itu bagi ahli parlimen uh, pembangkang kami adalah cukup mantang apabila sesuatu ruang undang-undang itu adalah cukup baik untuk rakyat jelata tiada apa-apa masalah untuk menyokong ruang undang-undang tersebut tetapi apa yang saya rasa uh, ganjil adalah walaupun Menteri menyatakan bahawa harap dua-dua pihak boleh menyokong ruang undang-undang ini. Tetapi apabila satu sesi talimat dianjurkan untuk ahli parlimen, beliau menandakan dua sesi. Satu sesi untuk kerajaan, ahli parlimen kerajaan, satu sesi untuk ahli parlimen pembangkang. Bukan ke kami cakap bahawa kita cakap bahawa kita men, nak menyatukan semua ahli parlimen untuk menyokong orang orang ini, ini. Kenapa apabila kita menganjurkan sesi talimat kita perlu wujudkan dua sesi dan bukan satu sesi supaya kesemua ahli parlimen kita boleh uh, mengkongsi pandangan kita boleh memberi idea yang baru untuk menambah baik orang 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 ini. Datuk Speaker, saya rasa ini adalah hipokrit. Okey, bukan itu sahaja untuklah uh, saya rasa membincangkan kepentingan ruang-ruang ini satu seminar jenayah seksual kanak-kanak hentikan yang telah dianjur oleh Permata dan semasa uh, seminar ini ini uh, sesi seminar ini telah dihadirkan oleh uh, perdana menteri kita beliau juga menyeru semua ahli parlimen untuk uh, menyokong orang orang wena ini. Bukan itu sahaja. Isteri beliau, Datuk Sri Mansor Rosma, juga uh, Rosma Mansor juga dalam ucapan. Sorry, sorry. Dalam ucapan untuk um, uh, penutupan beliau juga menyeru semua orang untuk menyokong orang orang wena ini. Seminar jenayah seksual kanak-kanak hentikan ini dihadiri hampir 2,000 peserta termasuk isteri pemimpin politik ahli akademi, pengusaha taman asuhan kanak-kanak dan penuntut universiti. Tetapi saya nak tanya, isteri pemimpin politik ini ada menjemput isteri pemimpin politik dari pembangkang atau tidak? Kalau kita cakap bahawa nak dua-dua bahagian untuk terus menyokong ruang ruang undang ini, kenapa hanya menjemput isteri pemimpin politik daripada kerajaan dan di pembangkang ini semua tak jemput? Bukan itu sahaja, beliau juga menggesa agar seminar seumpama ini diperluaskan ke peringkat akal bumi di semua negeri dengan pelibatan isteri-isteri menteri besar dan wakil rakyat untuk mendidik dan meningkatkan kesedaran masyarakat. Saya nak cakap di sini, tak perlulah jemput ataupun melibat isteri-isteri menteri besar dan wakil rakyat. Saya ahli parlimen wanita, saya pun tidak dijemput. Ini cara kita nak menyatukan pembangkang dan juga ahli parlimen kerajaan untuk mempertahankan, untuk menjaga maruah, untuk menjaga kepentingan kanak-kanak kita ke? Adakah ini cara? Saya rasa semua ini, seminar ini, semua adalah hipokrit pelakon sahaja. Kulai, kulai. Buat apa nak jemput isteri-isteri menteri besar dan wakil kulai. rakyat apabila... Ali-ali parlimen uh, perempuan lah. di sini lah. pun tidak dijemput. Ini apa ni jelas ke? Terima kasih dulu, dulu. Oh. Tak bagi jalan ni Ahmad duduk. Ya. Sekejap kalau ada masa bagi saya dulu. bagi jalan. Okey? Kerana banyak isu yang saya nak sentuh di sini. Okey. Datuk Sri Speaker. Saya walau bagaimanapunlah saya nak menyatakan di sini. Kami menyokong ruang undang-undang ini. Saya rasa ruang-ruang yang ini memang ada kebaikannya. Saya nak merujuk kepada Seksyen 13 yang menyatakan bahawa mana-mana orang yang berkomunikasi dengan apa-apa cara dengan seseorang kanak-kanak dengan niat untuk melakukan atau untuk memudahkan pelakuan yang bersifat seksual adalah satu kesalahan di bawah ruang undang undang ini. Bukan itu sahaja. Seksyen 15 Among sexual physical atas kanak-kanak mana-mana orang yang bagi masuk seksual menyentuh mana-mana bahagian badan seseorang kanak-kanak ataupun membuatkan seseorang kanak-kanak menyentuh mana-mana bahagian bandar, badan orang itu atau bahagian badan mana-mana orang lain atau membuatkan seseorang anak kanak-kanak menyentuh mana-mana bahagian bandar, badan kanak-kanak itu sendiri atau melakukan apa-apa perbuatan lain yang melibatkan kontak fizikal dengan seseorang kanak-kanak tanpa persetubuhan melakukan suatu kesalahan dan hendaklah apabila disabitkan dihukum dengan pemerajaan selama tempoh tidak melebihi 20 tahun. Saya nak nyatakan di sini, saya menyokong ruang-ruang ini terutama ya section 13 dan juga section 15. Tetapi saya juga nak tanya, kalau sekarang kita langsung tidak mengizinkan, okay, persentuhan uh, badan kanak-kanak atau kanak-kanak kita langsung tidak boleh menyentuh badan orang lain, kenapa perkahwinan kanak-kanak masih berlaku di Malaysia? Kalau kita cakap bahawa sentuh badan kanak-kanak tak boleh, mereka juga tak boleh sentuh badan sesiapa yang bersifat seksual. Kenapa kita masih mengizinkan anak kita yang di bawah umur 16 untuk kahwin? Saya nak nyatakan di sini, Seksyen 2 Akta Rang Undang Undang ini menyatakan, untuk akta ini hendaklah terpakai bagi kanak-kanak yang berumur di bawah 18 tahun. Maksudnya kalau semua orang yang di bawah tahun 18 tahun dia diambil, diambil kira sebagai seorang kanak-kanak di bawah ruang ranggunang ini. Tetapi kalau ikut undang-undang uh, Malaysia sekarang untuk uh, anak perempuan yang bukan uh, yang bukan Islam Uh, di antara umur 18, 16 tahun sampai lah 18 tahun. Mereka boleh kahwin apabila mendapat kelulusan daripada Menteri Besar ataupun Chief Minister. Kalau ikut undang-undang ini sebenarnya mereka telah membuat satu kesalahan di bawah Seksyen 13 dan Seksyen 15. Dan lagi teruk lagi untuk budak-budak perempuan uh, yang yang beragama Islam mereka boleh kahwin pada apa-apa umur lapan umur tahun umur berumur 8 tahun pun boleh 12 tahun pun boleh apabila mereka dapat keizinan daripada mahkamah syariah jadi saya nak, cakap, nak, nak, nak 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 tanyalah menteri di sini bagaimana kita nak uh, reconcile kita nak, nak, nak menyelaraskan rung rangun -rang ranang ini denganlah undang-undang atas untuklah kahwin perkahwinan di Malaysia. Saya nak nyatakan di sini bukan itu sahaja. Kita cakap kalau ikutlah uh, kanun keseksakan uh, section 376 yang telah menyatakan bahawa uh, untuk mempunyai hubungan seks dengan orang di antara 16 tahun uh, di bawah 16 tahun itu adalah satu statutory rape tetapi sebenarnya kalau ikut kanun kesesakan mempunyai hubungan seks dengan mereka di antara 16 tahun dengan antara 18 tahun ini bukan satu jenayah kalau ikut uh, kanun keseksakan kita. Tetapi saya nak tanya, kalau kanun keseksakan kita menyatakan bahawa sebenarnya untuk garis perempuan yang berumur 16 tahun ke atas, mereka ada kapasiti dengan izin untuk give izin ataupun consent untuk perhubungan seks. Tetapi di bawah orang-orang yang kita bincang sekarang menyatakan bahawa sentuh badan mereka, Sentuh sahaja tak ada tanpa tanpa itu uh, persetubuhan ini pun sudah menjadi satu uh, jenayah jadi saya nak cakap di sini sudah tiba masa sudah sampai masa untuk kita menyatukan ini umur untuk perkahwinan Um, untuk uh, istri-istri perdana menteri kita, apabila men, uh, memberi satu lah uh, breakfast talk di, Uni, di, di, di New York pada tahun 2015 September, beliau menyatakan bahawa dengan izin, child marriages were rare in Malaysia. Rosmah Mansor said, "As our legal framework calculated and Offer further effective measures to protect the children from being forced into child marriages. She also said the Women, Family and Community Development Ministry set up a task force on protection of children in 2014, seeking, among others, to raise the marriageable age for girls from 16 to 80 in the Sharia law consistent with the Child Act. Tetapi saya nak tanya, kalau ikutlah kenyataan ini, sebenarnya satu task force telah ditubuhkan pada tahun 2014. Sekarang sudah 2017. Jadi sudahlah melebihi dua tahun setengah. Selepas satu ucapan yang cukup cantik di breakfast panel on Girls Are Not Bright at Ford Foundation in US sudah sampai mana usaha kerajaan kita untuklah meningkatkan tak umur untuklah perkahwinan jadi saya nak, men nak men menyerulah di sini dari menteri uh, menteri dalam jabatan perdana menteri sampailah perdana menteri dan jugalah isteri perdana menteri semua menyeru ke semua ahli parlimen untuk be more proactive Ataupun bersama-sama Biarlah kita membantulah Ataupun menjagalah kebaikan Kanak-kanak kita Saya nak tanya di sini Boleh tak kita menyatukan usaha kita Untuk juga meningkatkan Umur untuk perkahwinan Di Malaysia Janganlah kita menjadi seorang hipokrit Sekarang kita di sini nak bincang tentang Kesalahan Kesalahan seksual terhadap kanak-kanak kalau sentuh badan pun tak boleh. Bagaimana kita boleh mengizinkan anak-anak kita yang baru umur 18 untuk kahwin? Saya rasa kita nak letak itu cut off uh, umur untuk cut off point adalah 16 ataupun 18. Saya rasa itu masih kita boleh bincang lagi. Tetapi yang paling penting adalah kita tak boleh we cannot miss the elephant in the room. We cannot not addressing the elephant in the room apabila kita nak bincang tentang kesalahan-kesalahan seksual. Tetapi kita masihlah mengizinkan perkahwinan kanak-kanak teruslah berlaku di Malaysia. Boleh saya menjelaskan? yang Boleh. Selepas itu, anda pun boleh. Yang Mahmud uh, Kulai, saya dengar teliti tentang pendekatan Yang Mahmud Kulai. Uh, saya ada satu soalan saja. Apa akan berlaku sekiranya seorang yang dewasa melakukan gangguan seksual sebegini? Uh, selepas ditangkap dan disoal dan sebagainya, dia membuat cadangan nak berkahwin pula. Bagaimana kita nak bantu keadaan sebegitu? So akta ini boleh menyelamatkan mereka daripada dihukum dan sebagainya. Apa pandangan Yang Berhormat Masih? Saya setuju dengan pandangan uh, yang berhormat Kapal. Kerana ini ialah apa yang berlaku di realiti, dalam realiti kita. Kita sudah banyak berlaku kes di mana seorang anak yang bawah umur tak sampai 16 tahun, sepatutnya itu adalah statutory rape. Tetapi oleh sebab lelaki itu buat cadangan untuk kahwin dia jadi lelaki itu dilepaskan walaupun ada kes di mana mahkamah cakap ataupun AG kita cakap bahawa lelaki itu perlulah ataupun harus di di didakwa di mahkamah lagi tetapi saya nak tanya untuk seorang budak yang tak capai umur 16 tahun apabila beliau kahwin dia kahwin dengan seorang perogol dia ataupun perogol yang telah dipenjara sebanyak 5 tahun ataupun 3 tahun bagaimana budak ini boleh teruslah hidup ataupun bersama dengan lelaki tersebut. Jadi saya rasa ini telah menunjukkan bahawa mekanisme sekiranya ada apa-apa mekanisme untuklah mendinding uh, ini kita kata budak-budak uh, perempuan yang menjadi ini pengantin ini, ini menunjukkan bahawa mekanisme kita tidak dapat melindungi golongan gadis ini. Jadi sudah tiba masa saya harap pihak Pembangkang kami tidak ada apa-apa masalah untuk menyokong ruang-ruang ini. Saya akan menyokong ruang-ruang undang -ruang ini. Tetapi saya harap juga lah sudah sampai masa untuklah kita meningkatkan umur untuk perkahwinan. Terima kasih. Yeah.